Assalamualaikum dan salam sejahtera Kami ingin membentangkan tugasan yang bertajuk Strategi komunikasi antara budaya dalam konteks perundingan Saya Muhammad Azrin 290384 Selaku pembentang pertama Bersama saya dua lagi rakan sekumpulan iaitu Encik Amirul dan Puan Akilah yang akan meneruskan pembentangan Baik, pengenalan Perundingan antara budaya sering melibatkan individu atau organisasi dari latar belakang budaya yang berbeza. Dalam konteks ini, komunikasi yang berkesan sangat penting bagi memastikan maklumat disampaikan dengan jelas, mengelakkan salah faham, serta membina kepercayaan antara pihak-pihak yang terlibat. Uh, perbezaan bahasa, norma sosial, nilai dan isyarat bukan lisan boleh menjadi cabaran utama dalam proses perundingan jika ianya tidak ditangani dengan baik. Uh, oleh itu, dalam tugasan ini kami meneliti bagaimana strategi komunikasi uh, boleh digunakan untuk menjembatani uh, jurang budaya tersebut. Seterusnya, objektif kajian. Uh, terdapat tiga objektif utama yang menjadi fokus uh, kajian kami yang pertama, untuk mengenal pasti cabaran utama yang dihadapi dalam perundingan antara budaya. Yang kedua, untuk meneliti strategi komunikasi yang boleh digunakan bagi mengurangkan kesan perbezaan budaya dalam perundingan. Dan yang ketiga, untuk menganalisis keberkesanan strategi-strategi tersebut melalui pendekatan kajian kes sebenar. Isu utama. Antara isu utama dalam perundingan Antara budaya ialah uh, kesalahfahaman disebabkan perbezaan komunikasi bukan lisan, gaya penyampaian mesej serta perbezaan norma dan etika profesional. Contohnya, apa yang dianggap sopan atau tegas dalam satu budaya boleh ditafsirkan sebagai kasar atau pasif dalam budaya lain. Dalam pengalaman kajian kes kami, isu perbezaan gaya komunikasi ini menjadi halangan besar dalam memulakan perbincangan secara terbuka maka strategi komunikasi yang sesuai amat diperlukan bagi memastikan kelancaran interaksi seterusnya saya serahkan kepada Encik Amirul untuk meneruskan pembentangan sekian terima kasih assalamualaikum dan salam sejahtera saya Amirul saya akan meneruskan pembentangan bagi bahagian strategi kami telah mengenal pasti tiga strategi utama untuk mengurangkan perbezaan budaya dalam komunikasi perlindungan. Yang pertama ialah komunikasi adaptif di mana individu perlu menyesuaikan gaya komunikasi dengan norma budaya pihak lawan. Ini termasuk penggunaan bahasa, nada suara serta penggunaan atau pemilihan kata yang sesuai. Yang kedua ialah pula mendengar secara aktif iaitu kita memberi fokus penuhnya terhadap mesej yang disampaikan oleh pihak lawan dan memberi maklum balas secara tepat. Hal ini penting untuk kita tunjukkan rasa hormat dan mengelakkan salah tafsir di antara kedua-dua pihak. Dan yang ketiga ialah kesedaran budaya iaitu memahami latar belakang budaya pihak lain serta mengelakkan topik atau isyarat yang mungkin akan menyinggungkan perasaan mereka. Okay, seterusnya ialah Uh, teori berkaitan komunikasi. Bagi menyokong strategi komunikasi ini, kami merujuk kepada dua teori utama iaitu yang pertama ialah teori identiti muka ataupun face negotiation theory oleh Stella Ting-Toomey yang menekankan bagaimana individu menjaga imej diri mereka dalam komunikasi lintas budaya. Teori ini membantu kita memahami bagaimana perbezaan budaya memberi kesan terhadap gaya penyampaian, mesej dan cara mempertahankan pendirian. Yang kedua ialah uh, model dimensi budaya Hofstede. Hofstede, sorry. Yang membahagikan kepada budaya kepada beberapa dimensi jarak kuasa. Uh, individualisme melawan kolektivisme serta penghindaran ketidakpastian. Model ini membolehkan perunding mengenal pasti perbezaan budaya secara sistematik dan menyesuaikan strategi komunikasi mereka dengan lebih berkesan. Ah, uh, seterusnya untuk kajian kes. Uh, dalam kajian kes yang kumpulan kami jalankan, saya mewakili delegasi tempatan yang terlibat dalam perundingan pihak dari Eropah Barat. Cabaran utama adalah gaya komunikasi yang sangat berbeza. Mereka lebih santai, terbuka dan direct, manakala kami lebih formal dan berhati-hati. Untuk mengatasi perbezaan ini, saya menggunakan strategi komunikasi adaptif dengan menyesuaikan gaya bahasa agar lebih santai dan mudah untuk difahami. Saya juga memberi perhatian terhadap sebutan dan intonasi ketika bercakap untuk meningkatkan keberkesanan mesej. Selain itu, saya mempraktikkan juga dengan mendengar secara aktif dengan mengangguk membuat prafasa terhadap hujah mereka dan memberi maklum balas berdasarkan isi perbincangan. Pendekatan ini berjaya mewujudkan suasana yang lebih mesra dan membantu membina kepercayaan antara kedua-dua pihak. Assalamualaikum dan salam sejahtera Saya Nur Akilah Syara'in binti Ayud Nombor kadmetik 290219 Saya akan teruskan Pembincangan uh, dan dapatan Kajian. Dapatan utama Menunjukkan komunikasi Sangat membantu dalam Menyesuaikan mesin mengikut konteks Budaya. Pihak lawan menjadi Lebih terbuka dan sedia untuk Berkongsi maklumat apabila mereka Merasakan komunikasi berlaku Secara selesa dan saling Menghormati mendengar secara aktif pula telah meningkatkan kualiti perbincangan. pihak lawan merasakan pendapat mereka dihargai dan difahami. Ini mempercepatkan proses membuat keputusan serta mengurangkan konflik. Kesedaran kesedaran budaya terbukti penting dalam membina hubungan jangka panjang. Dengan menghormati nilai dan norma pihak lawan, komunikasi menjadi lebih harmoni dan produktif. Okay, so slide seterusnya rumusan dan cadangan. Secara khususnya perundingan antara budaya memerlukan kemahiran komunikasi yang fleksibel. Uh, dan empati yang tinggi Kajian kami membuktikan bahawa pendekatan uh, yang inklusif seperti komunikasi adaptif, uh, mendengar secara aktif dan kesedaran budaya dapat meningkatkan keberkesanan perundingan Kami mencadangkan agar uh, organisasi yang terlibat dalam perundingan antara masa menyediakan latihan komunikasi antara uh, budaya kepada kaki tangan mereka Selain itu, pemahaman terhadap teori-teori komunikasi seperti face teori dan model hostage perlu diterapkan dalam sesi rundingan sebenar untuk mengurangkan risiko salah faham. Okey ah uh, uh, penutup dan kesimpulan kepada kami. Sebagai penutup, kami ingin tekankan bahawa kejayaan perundingan bukan sekadar bergantung kepada fakta dan hujah, tetapi juga cara ia disampaikan uh, dan diterima oleh pihak lawan. Dalam er, uh, era, era globalisasi, ini kecekapan komunikasi antara budaya merupakan kemahiran penting dalam menjamin kelancaran dan kejayaan sesuatu rundingan. Dengan itu kami mengakhiri pembentangan kami kali ini. Sekian terima kasih. Assalamualaikum.